Seramai 15 wanita warga asing yang menjalankan aktiviti pelacuran ditahan di premis yang berselindung di sebalik pusat refleksologi dalam Ops Noda Cantas Tapis di Jalan Haji Yaakob, Kampung Air awal pagi Ahad. Serbuan bermula jam 12.30 tengah malam hingga 4 pagi itu, empat daripada mereka ditahan ketika leka melayan pelanggan. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibie Majinji berkata, bertindak atas maklumat mengenai kegiatan pelacuran membabitkan warga asing, sebuah premis refleksologi diserbu sepasukan polis. Hasil serbuan itu, polis menahan 12 wanita warga China, manakala 3 lagi warga Filipina yang disyaki pelacur di dalam bilik yang berbeza. Habibie berkata soal siasat awal yang dijalankan ke atas setiap pelanggan mendedahkan semua suspek menawarkan perkhidmatan urut badan, onani dan seks dengan kadar bayaran yang berbeza bagi setiap kali langganan, iaitu RM75, RM159 dan RM250.